di utara Perak. Utara Perak. Di area Mualim, kawasan Mualim lah, kawasan Mualim. Kumpulan ni sebenarnya bergerak daripada negeri lain sebenarnya. So daripada negeri jiran. Kemudian mereka membuat pendapatan di kawasan satu kawasan di Mualim lah, di utara Perak. So saya pun tak mau komen further. Kita tunggu apa komen yang diberi oleh pihak Jabatan Kamar Islam Perak. It's not fair for me to comment pasal siasatan dibuat oleh pihak berkenaan, agensi berkenaan.